Assalamualaikum dan selamat datang ke satu segmen baru yang sangat-sangat special dan istimewa Ajar X Fikir Di mana dalam segmen ni Ajar bekerjasama dengan Astaka Fikir Di mana kita bawakan intellectual-intellectual dan tokoh-tokoh pemikir tanah air kita Tokoh pemikir Melayu Untuk bincang soalan yang sebenarnya rasanya Prof tak ada orang tanya kot soalan ni kat, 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 kat tanah air kita ni Dan dalam segmen ni kita akan tanya soalan Adakah nombor itu wujud Oh tu dia soalan ni kan Tak tahulah siapa yang tanya kat Kok borak dekat kedai mama Tak kan. pasal <laughs> soalan ni kan Jadi Kita akan berbincang tentang Sangat-sangat deep dan mendalam lah Tentang konsep nombor itu sendiri Dan dia sangat-sangat menarik Walaupun anda fikir mungkin atau apa benda lah soalan ni kan Dia sangat-sangat menarik insyaAllah Jadi nantikan sampai ke hujung insyaAllah Jadi untuk segmen ni kita bawakan seorang yang sebenarnya sangat-sangat saya Sangat-sangat kagum lah dan berada di sebelah beliau pun sebenarnya nervous sekarang <laughs> ni. Nervous lah sebab memang sangat-sangat kagum dengan pemikiran dan kehebatan intelektual beliau iaitu Prof uh, Prof Emeritus uh, Dr Syahirid bin Muhammad Zain lah. Uh, jadi nak kata legenda dan legendnya beliau ni maksudnya kalau kita sebut pasal matematik ni uh, beliau adalah anak Melayu pertama yang dapat PhD dalam dalam matematik. Betul Prof eh? Ya, insyaAllah. Sangat-sangat legend. Pertama sekali dapat PhD dalam dalam matematik dan uh, terlampau banyak lah maksudnya uh, beliau punya pencapaiannya beliau melakukan ya, tapi sebelum tu sedikit perkenalan uh, beliau merupakan uh, anak kelahiran uh, Pasir Putih anak kelahiran Pasir Putih pada tahun 1953 dan menyambung uh, PhD di uh, Melbourne Australia ya di Melbourne Australia dan kemudian uh, men uh, menyambung dalam uh, dalam pengajian sampai menjadi profesor fizik uh, matematik Um, dan terlampau banyak lah terlampau banyak maksudnya kerja-kerja beliau terutama sekali dalam uh, dalam bidang fizik dan matematik terutama sekali kalau kita sekarang ni banyak sebut pasal kuantum kan jadi untuk yang di tanah air kita ni antara pakar lah maksudnya pakar yang memang tahu selok belok ke dia bukan setakat kuantum tu apa benda dia boleh kritik dan boleh mendatangkan alternatif sekali lah maksudnya nak dengar tokoh Melayu kita yang boleh kritik Einstein ha. Lah. <laughs> ya, prof lah <laughs> prof ok dan sampailah dilantik sebagai uh, profesor emeritus uh, profesor emeritus oleh, oleh UKM Okay, um, dan mungkin kita boleh berkenalan banyak lagi lah. Uh, itu mungkin sedikit sebanyak sebab terlampau banyak. Dan uh, bila kita dengar sendiri uh, apa yang akan diucapkan oleh Prof nanti kita akan dapat lebih menghargai lah maksudnya cara fikir dan latar, belaka, latar belakang beliau sendiri. Tapi sebelum tu Prof eh, kita nak bincang pasal nombor. Okay, nombor ni waktu kita belajar dekat sekolah, kita belajar start dengan kira jari lah kan. Kita akan letak, okay ni nombor 1, 2, 3, 4. So kita letak nilai tu. So, bolehlah kira. Tapi pada masa yang sama, jari ni boleh juga letak nombor 10. 10, 20, 30. So, maksudnya bukannya ada nombor 1 tulis kat jari. Bukannya ada nombor 2 tulis kat jari. <laughs> okay. Maksudnya, kita akan fikir nombor ni adalah benda yang kita bagi. Kita fikir keluar daripada otak kita. Kitalah yang letak nilai tu dekat satu objek. Bukannya ada pun. Tapi lepas tu kita belajar sains kan. Sains ni semua je adalah pasal nombor kan. Kita belajar pasal okay, kita guna persamaan ni, kita boleh tahu bila meteor datang 200 tahun akan datang. Kita guna persamaan ni, kita boleh cipta macam-macam. Jadi -macam. fikir, eh, aku, aku kaji pasal alam. Tapi aku kaji pasal nombor juga. Maksudnya kita akan berfikir, okay, nombor ni dia adalah uh, salah satu elemen ataupun dia berada dalam alam sebenarnya kan. So jadi pening. So nombor ni kita cipta ke atau kita temui? Hmm. Okey jadi bagaimana prof? So, ya. Um Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um saya bersyukur kepada Allah uh, kerana mengizinkan kita untuk bersama pagi ni. Saya berterima kasih pada Astaka fikir ni. Uh, nama yang seasimbah <laughs> yang hebat lah nama ni, saya baru pernah dengar dan saya uh, baru pertama kali datang pejabat ni uh, Selamat datang memang, uh, memang uh, agak menarik lah <coughs> setupnya dan sebagainya <coughs> um, isunya yang dipersoalkan untuk uh, wawancara pagi ni ialah tentang nombor ni um, dalam bahasa Melayu, bilangan lah nombor ni bilangan dia berbeza sikit daripada angka angka ini pun masyarakat tak tak dapat menghargai uh, perbezaan antara nom, bilangan atau nombor ni dengan angka hmm. uh, am, sebenarnya amat-amat berbeza lah <laughs> baik jadi yang kita bincang hari ini ialah tentang uh, kewujudan uh, nombor bukan angka um atau kewujudan bilangan dalam uh, bahasa Melayu khususnya dan juga mungkin dalam uh, bahasa Inggeris yang dekat dengan kita. Uh, saya pun akan selalu uh, banding dengan uh, isu bilangan dengan nombor dalam uh, bahasa Inggerislah. <coughs> um bilangan atau nombor ni wujud um uh, bila disebut dipersoalkan wujud atau tidak maksud dia ialah bilangan yang tadi disebut tadi yang yang di, disekutukan dengan dengan jari ni jari satu, dua, tiga. Ha, itu wujud ke ada ke benda tu istilah tu ada ke konsep tu ada ke tidak um, mengikut uh, sarjana barat <coughs> yang saya ingat sekarang ni nama dia Croneker <coughs> itu dah abad ke 17 atau 18 itulah pertengahan pertengahan 17 um, orang bertanya pada dia dia ni seorang ahli matematik juga dia kata um, nombor ni yang yang eh uh, aslinya hanyalah nombor 1 2 3 4 mhm itu yang asli yang lain semua ciptaan manusia mhm mm jadi itu kali pertama saya terbaca kata macam tu uh, masa di tahun dua atau tiga universiti dulu lah. <coughs> uh, maknanya uh, satu dua tiga dan seterusnya ni memang sudah ada sejak sedia lah. Oh. Kalau so, boleh kita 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 jumpa lah. Jadi istilah jumpa ni mana benda tu dah ada. Cuma tak jumpa pada kita. Jadi yang um, itu uh, kewujudan, konsep kewujudan yang pertama lah bila sebut no, nombor ini. Yang terbaru yang um, menyebut tentang um, kewujudan ini, uh, nombor ini, satu sampai berapa-berapa um, kita nak asalkan nombor yang kita kata itu nombor bulat. Lah. Nombor bulat. Nombor bulat. Um, saya usah nas. Mungkin ini pun pada saya barulah tahun 1990-an karya beliau ni dalam buku yang dah diterjemah dalam bahasa Melayu tapi buku tu ditulis tahun 1970 pada uh, terjemah dengan uh, saudara Profesor Osman Bakar terjemah oh. ada buku tu kat sini oh, ada <laughs> ada kan oh, ada ada Nas uh, Said Hussein Nasser eh uh, um, doktrin kan kosmologi buku tajuk dia tu doktrin kosmologi Islam gitulah tak ingat tajuk sepenuhnya dalam tu saya rasa dia dia menceritakan tentang dia kata nombor ini asas semua nombor ni sebenarnya nombor empat aja saya pun terkejut <Hazahan> nombor empat empat aja oh. ya yeah. yang lainnya semua ciptaan manusia lah Ya, Sekejap. <laughs> Cuma itu. <laughs> saya pun terkejut. Eh, betul juga. Dan sebab kebudayaan Melayu. Uh -huh. Kebudayaan Melayu memang empat. Macam mana tu? <laughs> Yang ini Empirikal sikit lah. Okay. Yang ini saya pun jumpa masa saya menyelidik tentang uh, nombor Melayu lah. Tahun 1990-an uh, juga lah. Sebab secara uh, Empiriknya. Okay, Orang MP Melayu ni empirik berfikir... Empirik ni apa maksud dia? Ya, nanti saya nak ceritakan. Okay, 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 okay. Dia berfikir dalam bentuk empat dan gandaan empat. Atau pecahan empat. Semua unit sukatan Melayu, okay. semua berasa pada empat. Atau pecahan empat. Maksud pecahan okay. ni bukan... Contoh-contoh. Contoh. Sukatan Melayu lah suka ah. apa. Nak suka beras. Cupak cupa gantang. Kan pakai pakai apa nama sekarang apa ya, ya. uh, apa nama pemuda sekarang dah tak kenal pun. dia kenal kilogram aja ah, ya, ya. <laughs> jadi melayu ni dia pakai uh, yang paling sikit sekali dia panggil leng Istilah mm -hmm. yeah. dia leng ada ada bekas kecil dia empat leng ni satu satu cupak okey <laughs> berapa empat unit kemudian apa uh, gantang oh. berapa berapa cupak satu gantang empat Empat je. Okay. <laughs> Kenapa tak tiga? <laughs> Kenapa tak dua? Kenapa tak lima? Kenapa tak enam? Boleh semua tu. Tapi dia pilih empat. Pilihan, tak badan, eh? Kalau selain Melayu? Ini lah saya nak kata oh. nak merasionalkan pendapat oh. Syed Nas empat. tu. Syed Nas, hujah dia lain lagi. <laughs> dia yang ni, saya terfikir terus kepada Melayu lah bila dia sebut macam tu. Kemudian, berapa unit yang lebih besar pada gantang ni? Ha? Ada, ada ingat? Dulu di sekolah dulu, belakang buku tu memang ada. Belakang buku latihan. memang ada unit. Tak belajar Mereka, sekarang, sekarang, sekarang ni. pakai kilo. Lah. <laughs> Semua meter je sekarang ni. Ha, meter. Lah. Ha. Jadi tentang kati. Ha, eh, kati je macam itulah. Jadi semuanya sukatan Melayu yang yang saya cuba tengok tu semuanya ganda empat atau pecahan empat. Uh. Maknanya empat tu asas. Macam mana boleh empat asas? Anggota kita. Empat. ah Okey. Jadi <laughs> lima. Ha. Jari lima. Tapi yang lebih hmm. penting lagi ni. Dua. Okay. Kaki dan tangan. Okay. Empat. Hmm. Benda yang asas kan. Jadi dalam. Pada tangan ada. Jari itu dah tak asas dah. Okey. Okey. Faham. Faham. Ya. Jadi. Uh, Saya rasa Nas berujah. Dia berguna. Dia anggap manusia ni dah tahu. Uh, apa? Membuat penambahan Itu satu yang Mungkin boleh dipersoalkan Saya pun tak jumpa lagi uh, Bila sebenarnya Orang Melayu ni Boleh Boleh buat Kiraan tambahan ni Yang tertua yang saya jumpa Dalam batu bersurat -bat ni Abad ketujuh lah okay. Maknanya Lebih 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 baik pada Inggeris lah <laughs> Inggeris abad ke-9. Inggeris abad ke-9 baru pandai baru, tambah menambah. Haa, baru oh. ada. Kita tak tahulah ada dalam fikiran hmm. dia tapi yang uh. yang dia tulis. Okey, faham, faham. yang dia tulis. Bahasa Melayu tulis adanya penambahan ni betul bersurat bertarikh uh, abad ke-7. Uh, okey. Ha, jadi uh, Sausin Nas tak pula cerita lah asal usul penambahan tapi dia menganggap mengada sebab dia kata kenapa dia kata ke tempat asas Uh, bilangan 1, 2, 1, 2, maaf, bukan 4 sampai 4. 1, 2, 3, 4. Bukan 4. Bilangan hanya 1, 2, 3, 4. Oh, ok, ok, okay. 4. 4. Kira, kira, sistem um, uh, base 4 lah, uh, base 4. Uh, uh, okay. uh, jadi, dia kata lepas tu semua guna penambahan bilangan ini. Uh, 5, 4 tambah 1. 6, 4 tambah 2. Perancis kan? Yang guna eh. macam tu kan? dia, dia tak cerita dia dapat dari mana tapi saya anggap dia dia mungkin cara sebut cara sepintas lalu sebab dia nak bincang benda lain lagi kan Okey, hmm. faham, faham dalam buku tu jadi semua yang lain maknanya ciptaan manusia lah tidak istilah tu datang setelah dia uh, apa nama di, uh, di menggunakan uh, satu dua tiga empat ini uh, Kosong sudah tentu satu yang unik lah. Okay. Kena tahu tolak pula lah. Oh, mungkin datang kosong. Tapi ternyata dalam sejarah. Kosong datang bukan, -bukan tolak tu. Bukan lain. Baik. Itu kita bincang kemudian. <coughs> um, apa nama. Bagaimana dengan da sains? Dari dalam okay. bahasa Melayu. Hmm. Menariknya. Tapi sebab saudara sebut tadi. Satu, dua, tiga. Bahasa Melayu memang eh uh, berbeza daripada bahasa Inggeris bahasa Melayu dia memang menggunakan eh uh, jari ni untuk untuk menamakan bilangan ini jadi eh um, <tuh> bila sampai 10 dah habis dia dia ulang balik dia ulang balik benda-benda yang dah disebut 1 2 3 jadi dia panggil kalau 11 tu 10 1 itu dululah. Dululah. lah se ha, sebelum dulu, sebelum sebelas. Sebelum hmm. Sebelum, uh, 1300. Oh, maksudnya so 11 ni ciptaan selepas. Ha, tu. selepas. Okey. Ha, pemikiran kemudian. Maknanya, yang ini pun walaupun di depan kita tapi je, je, tidak ada orang menyebut ni. Di, benda ni ada di batu bersurat Tengganu. <SILENCESAN> Tapi orang sastra tak tertarik pada benda ni. Ya, <SILENCESAN> itulah nah, sebab kami belajar pun tengok gambar je. <SILENCESAN> nah. Oh, ada <adil>. batu bersurat. <SILENCESAN> okay. <SILENCESAN> jadi, di situ mula, mula ada istilah uh, belas ni. Okay. Uh, jadi, uh, uh, kalau kalau kita sekarang panggil sebelas ni, dulu panggil sepuluh satu, sepuluh dua, sepuluh. Dia ulang balik ya. Dia ulang kat sini. Jadi, uh, jadi uh, 1300 ni, dia tak pakai macam tu Dia panggil belas Sebenarnya asalnya balas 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 Mana dah cukup sepuluh Oh dia balas, balas balik, satu Mula balik tempat asal Ah. Oh. Mula balik sa balas Dua balas Oh masuk Tiga akal, masuk balas. akal. Ha. Jadi dia ulang itu Jadi jelas ciptaan manusia lah okay. Okay. <laughs> Maksudnya diciptakan oleh orang Melayu abad ke-7 Masihi. Mm -hmm. Kalau pertama kita lah. Okey. Inggris saya kata tadi sebab dia hanya reti menulis abad ke-9. Jadi mm. kalau ada pun selepas abad ke-9 Selepas itu. Bila datang pada kosong ini. Mm. oh ini memang amat menarik. Sebab bangsa di dunia ni yang ada konsep kosong ni hanya ada 3 saja, 4. Ada 4 Bangsa dunia. Nombor satu sekali yang yang paling tuanya konsep kosong ni ialah India lah. India. Sunya ni pun. Sunya. Ha. Kita ambil jadi sunyi. Sunyi oh, yang sunyi maknanya tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Ah, okay. <laughs> sunyi itu maksud dia buka kamus dan menunjukkan tem tempat yang tak ada apa-apa. <laughs> sunyi. Jadi, tamadun... jadi Jawa uh -huh. mengambil sunyi ni untuk kosong. Untuk istilah kosong. Oh, okay. ha, Jawa. Jawa kuno lah. Sekarang Jawa sekarang mungkin dah tak tahu juga dia pun pakai kosong atau pakai nol. Jawa sekarang pakai nol. Maknanya istilah Belanda. Belanda. <laughs> Hilang tamadun dia. Kosong masih dia tahu. Jadi kosong ni bahasa Melayu yang dicipta dalam abad ke-78 gitulah. Ya mm -hmm. sebelum-sebelum tu prof. Kosong ke sifar? Tak sifar ni Arab. Oh sifar <laughs> okay. Saya cakap ni Melayu Sebab ada orang gaduh tu. Mana <laughs> ada salah Salah kosong sifar. Tak istilah ah, kita juga. sekarang ni Tengok istilah dalam bahasa hmm. Memang Zero Dia dia kata sifar nah. Kosong Sama je lah kan ha, ha. Tak payah ha. nah, gaduh nah. lah kan Cuma dia <laughs> Bila Pengislaman datang Dia, dia, dia lebih Seronok dengan sifar lah Itu je Psikologi je lah Tapi istilah Melayu sebenar Yang asalnya Kosong Asalnya khawng Apa? Khawng K-H-A-U-N-G Khaun. Oh, khaun. <laughs> <laughs> dia batu bersurat. <laughs> dia masalahnya batu bersurat Melayu ditulis oh. tulis dengan huruf bukan Jawi, bukan Rumi. Okay. Huruf uh, rencong, rencong yang Melayu buat atau huruf palawa. palawa. Jadi bila nak tukar kepada Jawi uh -huh. sudah jadi masalah ejaan dia tu. Jadi ada yang eja kepada jadi Khaun, ada Khung oh. ada variasi dia lah. Bila dia jadi kosong ni ha ah, masih boleh diselidiklah lah hmm. <laughs> kan? tapi Vietnam okay. memang uh, istilah dia a uh, diambil daripada pencampa okay. uh, kosong kosong kita dia uh, terbalik songko Oh dia terbalik. <laughs> terbalik. Kenapa tu? tak tahulah kita tahu kena tahu bahasa dia lah, bahasa oh. <laughs> Vietnam lah. Hmm. Yang kedua juga tua, lebih, lebih kurang India juga iaitu a uh, uh, Mexico, Maya, Maya. Maya, uh, okey. Atau okay. Maya. Ini ada ada istilah kosong dia. Tak ingat, saya tak ingat tapi ada istilah kosong dia. Lepas tu Islam. Islam bukan ambil daripada Hindu ke? Tak, itu ya kita dah ter ter apa? tak baca asal Al-Khwarizmi kata apa? Uh -huh. <tuk> Al-Khwarizmi kata nombor Hindu. Iyalah, uh -huh. tapi itulah yang yang baru dicongkel bahawa itu silap kesilapan besar. <tuk> <Okay>. Terjemahan silap. <tuk> ha. Hmm. Ah. Jadi, uh, sebab itu dulu, angka yang kita pakai ini, Barat panggil Hindu Numeral. Hindu Hindu numeral, Hindu Arabic. Tak ada, itu dah kemudian. Oh ya. Yeah. Ha, mula-mula okay. dulu memang Hindu numeral. Sampailah abad ke-18, 19 baru dia rasa tak apa-apa betul, betul ni. Sebab dia tak jumpa bukti bahawa ini Hindu. Angka, ini saya kata angka ni lain daripada daripada nombor. Okey. Ha, angka dari segi angkanya dia tengok apa nama sebab dia baca ah uh, tulisan al khwarizmi pun, al -Qurizmi kata dia ambil angka ini daripada sama ada nak baca Hindiyah atau Handasah. Ejaannya sama. Oh, <laughs> okay. patutlah. Sebab dia tulis tangan. <laughs> kan? <laughs> ini pun bukan saya tengok, saya tengok hmm francis mengkajinya jadi kalau yang tu maksudnya al-khwarizmi boleh jadi dia kata adalah boleh jadi dia handasah kata adalah boleh jadi ha india kemudian hmm. india ni dalam bahasa okay. arab ada makna dua okey satu merujuk kepada hindu tanah hindu tu okey yang kedua hmm. Timur. ah okey jadi pasal tengok kamus betul juga kamus hmm. sekaranglah kata hmm. macam tu juga india hmm. ni merujuk kepada kita pun pakai hmm. uh, kawasan kita ni dulu kita panggil apa Hindia Timur. Okay, tapi ada ada bukti ke yang Khawarizmi satu dapat akses kita ah, daripada Hindu. Ah, ke, dia iyalah. pergi sana dia dia ke? pergi dia pergi ke ke India kan. Dia pergi India. Ha. Okey okay. logiklah lah. Logik ha. lah. Ha. Jadi lebih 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 kuat lagi orang mengatakan dia dapat daripada India. Masalahnya nama yang keduanya tidak ada sistem angka India seperti yang dia buat tu seperti apa Al-Khwarizmi buat tu mm -hmm. tidak ada yang bertulis seperti dia buat itu tak ada bukti lah yang kata ha. Brahma tak ada Brahma Guptar ni lebih baru oh. pada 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 Al-Khwarizmi oh, konsep ya. kosong tu betul lah mm -hmm. saya kata konsep kosong Itu saya kata kena bezakan antara nombor dengan angka oh. jadi bila keliru yang tu dah bengong macam mana boleh Hindu ni begitu lama konsep kosong tapi angka tak ada hmm. angka yang dicipta oleh Khwarizmi Barat pun kata macam tu so yang jadikan dia bentuk titik pertama kali ha. adalah Khwarizmi Khwarizmi sebelum ni sebelum macam ni kita tak, Ada, sebelum ni tak mana? ada dia cuma sama ada kau tinggal kosong macam tu atau istilah lah pakai okay. sunya lah. bila baca adalah Uh, Baik, apa tadi? Uh, India kan? Jadi India yang ketiga, yang terbaru uh, saya popularkan okay. 1998 berdasar pada kajian Batu Besoran, Tamadun Melayu. Tamadun Melayu, cipta kosong. Cerita kosong. Hmm. Jadi, jadi, jadi kita untuk penontonnya jadi antara banyak-banyak ciptaan manusia lah nombor kosong ni dianggap antara yang paling antara eh, yang penting. paling penting, penting sekali ah paling fundamental sekali sebenarnya um, dan itu yang oh, oh yang maksudnya bila diperkenalkan pertama kali dia terus merevolusi revolusi kan kan pengiraan semua dia antara yang paling power lah tapi biasanya orang kata bahawa itulah yang tadi kita bincang sama ada datang daripada India hmm. ataupun datang daripada tanah Islam Tan, lah. Ha, tanah Islam. Tapi ini maksudnya ada bukti yang kita semak. Memang dan... ini sudah sudah lama dibuktikan oleh Barat sendiri. Hmm. Yang, yang barunya Melayu. Okay. Yang, yang Barat telah menunjukkan bahawa kosong ini dah lebih awal dicipta oleh Maya. Okey. Tapi kenapa tak maju? Sebab dia tidak menggunakan sistem perpuluhan. Oh, okey. Jadi tak membantu sangat dari segi matematiknya. Dia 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 guna sistem per dua puluhan. Oh, okay. Bila bila sembilan belas, bila dua puluh baru datang kosong. Ah, okay. <laughs> kan, macam itu konsep lebih yang mudah lah macam tu. Kenapa kita kata dia pakai sistem per dua puluhan? kenapa dia pakai perpuluhan sebab dia guna kaki tangan. Jadi okey 10 20. Ah uh, uh, yang uh, Al-Khwarizmi ni memang sistem perpuluhan. Dialah pencipta. Oh, dia yang cipta sistem perpuluhan ini. Huh. Kalau kita percaya bahawa apa nama kosong mula-mula dialah. lah. Hmm. Hmm. Macam mana dia boleh tergerak untuk cipta apa inspirasi isu, dia? isu nak macam mana nak nak memanipulasikan eh uh, bilangan ini dalam matematik kalau tidak ada kosong kemudian penulisan a uh, beza antara 12 dengan 21 12 dengan 21 uh, kenapa kalau 1 2 okey lain daripada 2, 1 simbolnya sama maksudnya ada tempat uh, ha maknanya uh -huh. sistem perpuluhan ini ialah uh -huh. sistem yang meletakkan nilai simbol itu berbeza bergantung pada tempat. Ya, sah puluh ratus lah. Ha, jadi ada dulu. rumah. Itu. Istilah so, Melayu ni ada Khawarizmi. Ha. Oh, hey. Uh, jadi sah puluh wow. ratus ribu itu Al-Khawarizmi yang mem mereka ini. Cara menulis tu. Setakat inilah. Sekarang ni saya kata Melayu lah. Saya tadi bisa sebut tadi bahawa Al-Khawarizmi kata dia dapat benda kosong ini dari Handasah atau Hin -Hin Hindia. India. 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 Apa? Hindiah. al hindia sebab istilah uh, sejarah matematiknya kata memang uh, angka ini ialah uh, darul hindi al hindia hmm. abang al, al arqam al hindia hmm. yang satu lagi al arqam uh, al gubariyah barat hmm. barat hmm. sebenarnya barat itu dia menamakan begitu kerana tamadun Islam dulu tu kan uh, andalusia ni begitu berbeza daripada yang di sebelah sini tapi uh, uh, angka itu sebenarnya daripada al-khwarizmi juga tapi sudah berubah stroke dia sebab di sana banyak orang menulis okey jadi nombor yang kita guna sekarang ni yang kosong yang kita tulis lah 1 2 3 angka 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 yang, yang kita angka pakai yang sekarang, kita guna ini, sekarang uh, ni bahasa itu adalah angka arab ke uh, angka? angka arab kalau nak men, apa meng, bukan Arab lah angka okay. angka al khwarizmi angka khwarizmi ha, ah, khwarizmi yang yang kita guna dalam Quran tu ah, itu angka al khwarizmi bukan yang masuk masuknya yang sekarang ni yang moden punya apa nama kosong satu dua bentuknya oh, gitu, itu, kan? itu al gubariyah So, maksudnya dia dia, eh, dia orang perubahan, kan? perubahan hmm. kalau kita tengok buka sejarah hmm. dalam buku saya saya ada tulis ada paparkan tu uh, abad ke zaman al-khwarizmi di Eropah macam mana seperti yang Arab sekarang. Oh jadi uh, lepas dia dia berubah, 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 berubah sebab di sana kegiatan penulisannya begitu hebat. Dan masa itu tidak ada tidak ada percetakan, pakai tangan. Okay. Jadi masing-masing buat gaya dia. <laughs> ah <okay. laughs> Jadi Uh, perubahan pantas sehingga sampai pada bentuk sekarang okay. Bentuk sekarang dah, tak berubah sebab Jadi bentuk takkan. sekarang orang panggil apa Orang dia? sekarang panggil Arab, Arab Arab Arabic kan? numeral sekarang Bet tak, Dah lupakan Hindu dah, Barat pun okay. Sebab dia dari segi penyelidikan dia dapati bahawa al khwarizmi jauh lebih awal daripada yang dia indikita di India itu. Okay jadi dia ada ada perubahan. Mula-mula dia panggil Hindu numeral. Mm Lepas -hmm. tu Hindu Arabic numeral. Okay. Lepas tu Arabic numeral. Mm -hmm. sekarang saya mengharapkan Malay numeral. <laughs> InsyaAllah. Mm -hmm. ya, um, jadi Al-Khwarizmi ni 840 masih. Buku dia ada Al-Jabral Muqabbala tu. Ada nombor nama ni. 840 lebih kurang begitulah di dapati India ni uh, ber, tulisan pertama yang mengandungi angka ni uh -huh. yang ada titik mewakili kosong dan yang lain-lain berbeza daripada al-Khwarizmi pun tapi <coughs> okay. adalah itu 890-an gitulah pokoknya lagi, ber, lagi, lagi, lah, lagi, kemudian lah. lah. Kemudian lah. Ha, nah, dah so, setengah, hampir so setengah abad so lah. lah. So, sama ada depa ambil daripada khawar ha, di itu sini. Itu tak, ha. tak, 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 kira lah. Boleh jadi, boleh jadi tumbuh sendiri. Dalam sains dia kata, uh, penemuan tersendiri. Indep, Independent lah. Ha, sendiri Boleh jadi. Kalau kita nak, uh, apa nama, tidak mahu menuduh sesiapa, kita kata macam tu lah. Jadi setakat nah, ni semua nombor ini adalah dicipta kan? Dicipta lah. Bukan nombor, angka. Ah. dia tahu dia. Sebab daripada, daripada, daripada ni lagi. Daripada nombor kecil lagi. Nombor ni, tadi saya dah sebut tadi okay, kan. Uncle. apa nama? Nombor dah lama lah. Uh, nombor okay. satu, dua, tiga, Itu okay. Nas kata. Itu yang asli. Okay. Yang lain cipta. <laughs> okay. Jadi soalan Maksudnya, dia. Ni, eh? Wahid Isnin Salasa Arba'ah. Hmm. hmm. Ha, itu asli. Itu asli. Ha, kalau nas lah. Empat lah. Ha, ada empat lah. Yang hmm. lain tu dicipta kemudian. Hmm. Istilahnya. Nombor. Okay. Ha, angka semua cipta. Okay. Ha, angka semua ciptaan. Okay, jadi macam mana pula dengan contohnya kita baca buku sains Contoh Martin Rees lah. Dia tulis. Dia tulis, uh, dia tulis satu, jadi satu ahli astronomi uh, Britain. Uh, uh, Sir kot. Sir Martin Rees. Jadi dia dia ketengahkan satu ni lah satu kajian dia. Dia kata dah buku dia nama Just Six Numbers. Okay, dia kata ada enam nombor nombor lah nombor kot nombor nombor, nombor, nombor. enam nilai okay, enam nilai dalam alam semesta ni yang dia kata kalau you ubah sikit je daripada nombor-nombor ni alam semesta akan hancur dekat. So ada ada enam lah, ada ada nombor sigma. Jadi maksudnya dia, dia punya argument adalah this uh, this universe is fine tune. Uh, so fine tuning argument. Maksudnya alam semesta ni di di setting kan dengan sangat cantik menerusi nombor-nombor tu. Jadi tu yang mungkin kita tengok bahawa dekat alam semesta ni ada ada setting nombor. Dan dan maksudnya hujahnya adalah kalau macam tu nombor-nombor ni adalah dalam alam semesta dia bukan ciptaan manusia. Yeah. Okey kalau contoh macam tu dan ada eh, macam macam dia, ada yang argue bahawa maksudnya uh, kita boleh kata Tuhan ni dia adalah ahli matematik yang hebat. Yeah. So macam tu dia pencipta dan dia adalah ahli matematik yeah. yang hebat sebab kalau matematik dia lari sikit je hanjur yeah. hilang. Okey jadi macam mana dengan dengan tu prof? Ya yeah, ya. Yeah. Um... Jadi tadi saya, saya tekankan uh, Bila sebut nombor atau bilangan ini hanya nombor bulat okay. Ternyata bahawa Kalau ikut kronika uh -huh. Selain daripada nombor bulat ini Semuanya ciptaan manusia okay. Uh, okay. Uh, Jadi kontroversi kat situ lah uh -huh. Jadi uh, Isu yang tadi itu berkait dengan merapat dengan isu Nombor lain daripada Nombor, uh, nombor bulat. bulat ini okay. Kosong tu dah bincang tadi Uh, nombor pecahan pecahan ni maknanya uh, A bagi B A per B A ni nombor bulat B nombor bulat itu pecahan okay. uh, jadi sejauh mana nombor pecahan ni wujud dan uh, cukup untuk uh, kita pakai dalam sains dan teknologi uh, dari segi penggunaan lah ni kalau dia tu cukup eh uh, maknanya kita boleh pakai dan um, adalah benda tu kalau kita dah boleh buat teknologi menggunakan pecahan ini dan sebagainya, jadi kita rasa benda tu ada sebab benda kewujudan ni ada dua perkara. Satu wujud dari segi hmm. uh, kegunaan dia. Okay. Bila dah banyak sangat kegunaan dia kita kata dia wujud. Hmm. Yang kedua yang paling kontroversinya ialah wujud segi teori. Okey sebenarnya penting juga sebab kalau teori itu runtuh. Hmm. sebenarnya benda ni pun runtuh juga. Yang yang kita ya, kata penggunaanlah penggunaan, penggunaan okay. kena baiki juga. Ha jadi dua ni diterima oleh uh, sains barat sekarang ni bahawa kewujudan ni ada dua jenis. Satu uh, amalinya, kemudian teorinya. Okay. Dan dua ni mungkin setengahnya terpisah. Jadi dalam nombor tadi a uh, dah lama dah ini isu kita susun nombor ini okay. atas garis ada ruang lagi tak nak isi kita isi dengan uh -huh. kosong satu dua atau isi setengah satu per tiga uh -huh. satu per lapan dua per tujuh isi semua atas garis tu ada kos ada ruang kosong ke lagi dalam garis tu akan ada lah sekarang pasal kita dah tahu ada uh -huh. benda ini benda ni dipersoalkan sejak zaman Yunani lagi <laughs> oh, okey. Sebab masa tu yang yang popular ya nombor bulat aja. Yeah. <laughs> Pecahan pun belum tentu. Pecahan Diterima atau pun tidak. bulat atau bulat kan? Ha, bulat bagi bulat. Mm. Jadi rekaan. Okay. Bukan asli. Okey. Jadi tiba-tiba Pythagoras ini. Okay. Teorem Pythagoras ini dapat mencari satu panjang benda. Mm. Uh, bila diketahui segitiga tu kan segitiga tepat ni se sapak tinggi sending panjang sending ni betul. kalau ikut teori Pythagoras ada panjang tu betul dan mengikut jurutera dan kita sebiasa pun ada panjang berapa panjang tu hmm. kita suka boleh sukat lah memang ada lah angka tu ha. tapi tak pernah dapat angka yang tepat orang ni sukat lain orang ni sukat lain Protegoras kata angka dia yang tepatnya ialah kalau ini satu, ini satu angka tepatnya ialah yang dia panggil uh, square, square nombor two. tak nisbah. Ah, okay. Irrational. Bukan tak rasional. <laughs> Irrational. ni nombor tak nisbah daripada ratio. Okay. Nombor tak nisbah ni perpuluhan dia akan panjang, oh, akan panjang sampai tak, su tak sudah kan. Contoh-contoh paling popular lagi nombor <tuk> pi itu, lah kot. Okay. Ha, itu tak, tak timbul lagi Ini oh, Yang iya. ni yang okay. pertama okay. timbul okay. Okay. Punca kuasa dua, dua. Mm. Square root of two Jadi bila dia orang jumpa benda tu Apa benda, benda, Apa, benda apa ni, dia orang? Pythagoras pun diceritakan hmm. Dalam ruang hidup dia Dia bunuh diri Sebab <laughs> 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 jumpa benda ni Peliknya sebab, sebab bunuh diri uh, Sebab tak pernah sabar Ada benda tu uh -huh. Tak boleh tak jadi pecahan Okay. Dia bukan pecahan itu isu dia mm -hmm. Dan dia boleh buktikan Memang bukan pecahan okay. Daripada Dia buat dia. Jadi menyebabkan Sehingga abad ke-20 Saya tertimbul tadi kantor Tadi yang saya sebut kantor ni yang Paling banyak mengkaji tentang Nombor pecahan Dan bukan pecahan ini Sebelum kantor Ahli matematik apalagi orang biasa Ahli matematik pun tidak percaya Adanya Punca kuasa dua-dua ini, Square root of two ni Sebenarnya so, dia tak wujud lah dia Tak wujud Ikan ha, ha, isu dia wujud ke tidak Cuma dalam Yang mana kalau ada pun wujud Segi teori Okey, dari segi teori ha, ha, Segi teori uh -huh. Tapi masa tu tak terima Wujud uh -huh. segi teori tak terima uh -huh. Wujud segi teori ni Hanya diterima setelah Abad ke-20 Okey, macam matematik ni Cuma permainan akal je ha. lah Ya pemain akal tu betul hmm. tapi kena benda tu wujud hmm. dan wujud tu wujud yang memang apa nama dia panggil Aynul Yaqin. Aynul Yaqin, hmm. ok. Baru dia kata wujud. Sampai sekarang pun hmm. banyak macam tu. Orang biasa anggap wujud tu maknanya Aynul Yaqin. Jadi hmm. itu timbul isu tadi tu. Jadi dalam fizik itu abad ke 20 dah. Hmm. Lama. dalam Lama. Abad ke-20 baru <laughs> timbul Bila kantor membuktikan square root of 2 ini memang wujud. Punca kuasa dua-dua ini memang wujud. Yang boleh bukti yang pertama sekali kantor. Masalahnya ramai orang tak setuju cara dia bukti. Tapi kalaulah tak terima kantor punya bukti, maknanya kita kata Punca kuasa dua-dua ni tidak ada Kalkulus tak boleh ada Okay So kalkulus bergantung pada bergantung Cara pembuatan eh, Sama lah ha, Bergantung kepada kewujudan hmm. nombor yang Sampai punca kuasa dua-dua ni hmm. Bergantung pada Adanya nombor tak nisbah Tak nisbah ha, Bukan hmm. tu saja. Jadi nombor P atau pi ni Nombor tak nisbah Okay Satu lagi yang terkenalnya I I itu nombor tak nisbah Dua tiga ni paling penting. Contoh nombor tak nisbah. Dalam fizik, dia dapat dapati hampir setiap hukum yang penting, hukum hmm. Newton, hukum uh, apa nama elektromagnet, hukum-hukum hmm. yang dalam fizik ni dia ada pemala dia panggil. Ya yeah, betul. Constance. Pemala itu uh, constant ini. Pemala ini uh, melibatkan nombor tak nisbah. Okay, <laughs> macam macam kita nak faham pemala ni. Maksudnya kalau kita kaji alam ha. dan contoh satu nombor tu asyik muncul je. Ha, tak yang tadi sudah -sudah. kalau dari segi yang pemala yang yang bersifat sejagat yang pertama hmm. tu ialah hukum hukum Newton um, Yang dianggap sebagai pemala graviti tu. Ya betul. Hmm. Itu memang nombor tak nisbah. Nombor tak nisbah. Hmm. Jadi dari segi teorinya nombor nisbah ni wajib ada, hmm. <laughs> segi teorinya. Ya, jadi itu kita kewujudan apa nama segi teori. Dan fizik tak boleh berfungsi lah tanpa ha, kalau nombor. Kalau tak ada kan. nombor tu tak hmm. boleh, tak ada teori lah. Tak ada teori. Ha. Kena ada teori yang yang menggunakan pemalanya semua nombor nisbah. Sebab kita setuju nombor nisbah ni ada. Jadi betul lah percayaan sekarang bahawa ada beberapa, sebenarnya ada 32. 32, pemalar. Pemalar semesta kita panggil yang tak boleh berubah sikit pun. Dia akan runtuh alam semesta ini. Uh -huh. Itu teori juga. Okay. Jadi ramai. Salah satu sebab kenapa fizik tidak dipercayai betul teori dia sekarang ini. Dan sedang dibuat baru. Okay. Kerana pemalarnya terlampau banyak. Dia, kalau ada dia, satu dua je Mereka tak percaya bahawa Alam semesta ni begitu tebal Begitu banyak Banyak pemala uh, Pemalanya dia, okay. dia nak Kalau satu dua mungkin boleh dimaafkan oh. Kalau tak ada lagi bagus <laughs> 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 Itu ahli fizik nah, kan. Senang nak explain kan <laughs> Sebab random kan <laughs> uh, random. Jadi Sekarang di direka Apa Teori baru Supaya Satu daripada tujuannya Mengurangkan bilangan pemalar semesta ini. <tuh> Jadi betul ke tanggapan bahawa pemalar-pemalar yang kita temui dalam kajian alam ni dia menunjukkan bahawa the only satu-satunya kesimpulan yang anda boleh buat adalah alam ni sebenarnya dicipta oleh Tuhan. Maksudnya kalau dia berlaku secara rawak takkan ada pemalar. Maksudnya takkan ada maksudnya takkan ada yang sangat sistematik inilah. Jadi betul ke macam mana pendapat hmm. prof? dia sebenarnya kewujudan tuhan tak tak bergantung kepada teori sebab itu teori jadi kita tak boleh percaya jadi macam dengan, hujah uh, nak hujah pembuan okay. biasa mungkin hmm. boleh okay. satu daripada hujah boleh lah tapi kita tak boleh yakin bahawa itu menyebabkan tuhan tu ada sebab itu hanya teori seperti saya sebutkan tadi uh, ahli ahli fizik tidak senang dengan dengan teori itu sedang uh, membaiki supaya uh, bilangan sekurang-kurangnya bilangannya kurang lah. Okay, macam mana pula dengan contohnya kan? Ha, kita sebut pasal nombor dan angka lah. Nombor dan angka ni. Biasanya orang akan kata bahawa matematik ni, dia adalah sesuatu yang yang semua orang akan fikir. Semua orang akan, contohnya satu tambah satu, dua. You pergi China, dia akan fikir benda sama. You pergi India, you pergi US, So maksudnya sejagat dia adalah universal. So orang uh, uh, kata bahawa kalau dibuang semua bahasa tinggal matematik, ah uh, tu bagus tu lagi baguslah. <laughs> Sebab semua orang boleh bercakap guna guna bahasa dan guna logik yang samalah. Jadi eh, dia akan kata bahawa matematik ni adalah yang paling objektif, yang paling pure lah, yang paling suci murni sekali daripada segala macam sekarang ni banyak bahasa bahasa-bahasa pun jadi pelik-pelik bahasa WeChat lah apa kan masa budak-budak sekarang uh, kemo-kemo broyo lagi ni masa berlaku corruption bahasa yang ini bahasa ni uh, dia, dia, tak murni lah dia tak masa dia tak pure sangat lah sebab sentiasa akan ada corruption okay. Ini matematik ni kalau you pergi mana-mana pun semua orang akan cakap 2 tambah 2, 4. Jadi betul ke? Maksudnya matematik ni adalah dia bebas daripada uh, nilai Melayu, bebas daripada nilai Cina, ni bebas daripada nilai India. Ya. Apa pendapat Prof? Ini mitos yang payah dimatikan. Oh ya. Yeah. <laughs> mitos yang payah dimatikan sebab pendidikan menyatakan kalau bahasa Indonesia, matematik ni dululah dipanggil ilmu exact. Ilmu, ilmu exact. tepat. Oh, okay. Kesalahan ahli bahasa di sana lah menterjemah hmm. matematik. Dia pengaruhi oleh Belanda agaknya. Sebab Belanda tak panggil matematik pun. Hmm. Uh, dan seluruh dunia lah menganggap bahawa matematik ini bebas nilai. Hmm. Bebas budaya. Uh, walaupun um, sudah dibuktikan sejak tahun 60-an baru lagi bahawa matematik juga syarat dengan nilai dan syarat dengan budaya mana uh, maknanya kalau kita berfikir dengan budaya A dan satu lagi budaya B akan menerbitkan matematik yang berbeza lah. contoh macam mana tu? dalam misalnya lah okay. tapi sekarang ni tak ada orang buat macam tu dia fikirnya satu tak, satu ada, satu bahasa saja. ada tak contoh jadi, contohnya matematik? Ya, nanti akan, okay. akan saya tunjuk okay. okay. kemudian lah ya. Okay. <laughs> yeah. okay. tapi nak, nak mm. secara umum dulu mm. jadi um, yang diajar di sekolah suruh kita hafal sifir apa semua ni ini semua ni menyebabkan mitos ni susah nak nak mati okay. maknanya seolah-olah Uh, yang saudara sebut tadi dua kali lima mesti sepuluh pada semua bangsa dan tempat dan yes. masa. Yes. <laughs> Jadi tapi ta, alhamdulillah sekarang makin masyarakat umum pun makin apa nama boleh mudah meyakinkan uh, bahawa uh, satu tambah satu tak semesti dua kan. <coughs> <laughs> <laughs> Jadi ya, alamat <alhamdulillah>. makin, <laughs> <laughs> makin ramai yang yakin bila pergi kepada nak membuktikan lah Okay Dulu di sekolah Tak, tak suruh bukti Suruh hafal je Ya yeah. ha. Jadi menunjukkan bahawa Sifir ini uh -huh. Atau apa sebenarnya, sebenarnya Ini semua Model Okay Penambahan ini Sebenarnya model kepada Benda yang kita nak kumpulkan Nak jumlahkan Okay ha, Jadi Untuk memudahkan Kita anggap Benda-benda yang serupa ni Kita boleh kumpulkan Okay Ternyata dalam dunia Haa yang nyata ini Amat sukar untuk mendapat benda yang serupa Tidak hmm. ada benda yang serupa Jadi Satu longgok uh, Duyan kat sini Satu longgok duyan sini okay. uh, Satu Apa nama Longgok tak lebih daripada satu lah Katalah dua longgok Di sini Dua longgok di sini Dua duyan Panggil duyan juga hmm. Untuk memudahkan Kita kata ada ada um, empat logo tapi semua durian dalam tu semua berbeza Ah, nak kalau orang yang detail hmm. pergi hmm. ah tak boleh ni yang ini hmm. durian uh, bernama musang king yang ini durian hmm. lain nak tambah hmm. tak boleh contoh macam you hmm. uh, contoh macam kita tam, cikgu -cikgu lah biasa buat Okay, satu, satu biji apple tambah sebi, sebatang pensel ah, lagi lagi you tak dapat boleh. you dapat berapa lagi tak boleh ah, tapi dua, cikgu tak dua, nak lah. buat contoh macam tu <laughs> <laughs> bila you kata dua Bila cakap dua Salah lah Mana boleh mana boleh, boleh Mana boleh Nak tambah-tambah Benda yang berbeza mm. Dalam fizik mm. ha. Bila dia belajar fizik Baru dia tahu Tak betul Satu tambah satu Satu apa Okay satu apa kan okay. ha. Yang ni satu apa mm -hmm. Kalau yang ni inci Saya yang ni sentimeter Dah tak boleh kata dua Apa benda <laughs> Dan masalahnya Setiap objek berbeza Berbeza Allah oh, wow. <laughs> Itu <laughs> saya kata mitos ini amat susah nak hapuskan. Okay. Tapi ki, kena ubah cara cikgu mengajar penambahan lah. Okay. dan darab ini. Dengan, contoh-contoh yang lebih berkenyataan. Uh -huh. kan? Jadi Dan sekarang lebih mudah untuk mendapat benda yang berkenyataan. Yang memang ternyata dua kali lima tak semestinya lima kali dua atau tak semesti sama dengan sepuluh. Okay. Tapi bukan itu berdasarkan logik ke? Bukan logik, memang kebudayaan. 2 kali 5 10 adalah kebudayaan. Ha, tadilah. Okey. Contoh tadi. Okey okay. Ha. Tapi matematik tu sendiri adalah sepatutnya based on deduksi kan? Deduksi Semua benda logical, berdasarkan yeah? deduksi. Okey. Maksudnya kena ada premisnya. Okey. buat kesimpulan. Mm -hmm. Semua benda bukan matematik saja. Okey. isu dia je matematik premis tu mesti betul-betul halusi. Kalau tidak sentiasa berubah hanya itu aje. Okay. Tapi tidak ada premis yang tidak berubah. Premis cuma makan masa. Misalnya premis hukum Newton. Okey. 16890. Mm -hmm. 1905 baru berubah. <laughs> uh. Mana 300 tahun. Itu suskarnya nak berubah tapi pokoknya premis berubah. Okey. Tapi matematik macam lagi... Matematik lagi, lagi mungkin lama. Mungkin lama lah. Ha, tapi hmm. kalau yang penambahan apa semua ni lebih mudah. Nak tengok memang satu tambah satu tak semestinya dua. Okey. Yang dua ni dalam keadaan yang unggul. Yang tak semesti berlaku tapi kita kena pegang. Adanya keunggulan itu. Hmm. Benda yang unggul. Okey. Apa, apa mungkin kesan kepada masyarakat atau kepada tamadun lah kalau kita... Hmm berjaya buang contohnya maksudnya beberapa premis matematik yang yang mungkin kita anggap macam absolute terus lah so kita satu tambah satu sama dengan dua dua kali lima sama dengan sepuluh lima kali dua sama dengan sepuluh apa yang mungkin berlaku kepada, kepada tapi kepada sekarang masyarakat? semua orang buang Hah? Cuma cikgu sekolah aja Dia ajar dua kali lima sepuluh Satu-satu sama dua Bila dalam amalan perniagaan ke Perundingan ke Perpaduan ke ini benda-benda yang asli. Benda-benda yang alam nyata. Bila matematik digunakan di situ, tak ada siapa pun menganggap satu tanpa satu sama dengan dua. Okay. Jadi benda-benda macam ni kena... Matematik muncul daripada keadaan yang sebenar. Cuma nak di... Bila nak dikaji benda tu, kena buat pengunggolannya. Okay. Tapi unggulan ini akan berubah. Maknanya kena ada premisnya. Premis maksudnya, ni yang... Maksudnya itu. matematik ni, dia cuma, dia macam sains. Dia cuma hanyalah satu simplification hmm. alam. Hmm. Ya, dan maksudnya sains ni, kita kita akan simplify lah. Kita akan menyebab, me, me, me meringkaskan mungkin. Hmm. Alam, hmm. kita letak simulasi. ya okay, guys semua hmm. itu hmm. tak melambangkan realiti sebenar lah. Yeah. Jadi matematik pun macam tu lah. Hmm. Oh, ini hmm. macam mind blowing. Memang letuk otak. Tak, tak, <laughs> tak pernah terfikir macam, <laughs> macam ni lah. Itu. Jadi, okay. uh, balik pada saudara sebut, boleh beri contoh dalam matematik sendiri. Okay. Uh, dalam matematik sendiri, yang boleh saya bagi contoh, yang ini okay. saya selalu bagi sebab saya yang buat. Okay. <laughs> dalam bidang matematik untuk uh, mencari keadaan yang terbaik benda. Okay. Oh, okay. Pengurusan yang terbaik ke, hmm. pengeluaran yang terbaik ke. Semua ini dipersoalkan di barat sejak abad ke-15-16. Okey dan mereka berbahas apa makna terbaik optimality. <laughs> Jadi dia sampai pada dia pergi ambil istilah Latin. Okay. Optimus dia jadikan optimum. Ya. Okay. Jadi takrifnya optimum tu apa? Jadi daripada situ dapatnya calculus of optimization. Okey. Ya maknanya benda tu pengunggulan kepada keadaan terbaik. Apa makna terbaik? Istilah terbaik, the best itu tak berubah. Bila dia matematikan, semua orang setuju yang tu dia tinggalkan yang asal. Apa makna terbaik. Ah. So, sekarang sekarang semua orang, kita pun buatlah secara optimum. Oh, itu tak optimum. Okay. Dah jadi bahasa kita. Hmm. Tak ada siapa persoalkan. Ini budaya Eropah ni. Optimum tu sendiri apa maksud dalam pahaman <laughs> mereka? Itu tadilah yang belajar kalkulus tu. Okay. Benda yang bila kita Uh, ada apa nama sukatan dia okay. keadaan yang optimumnya ialah mesti yang terbanyak terbanyak oh tak dia boleh. bukan dia bukan maksimum kan Maksimum lain? lah tu oh <laughs> maksimum okay. atau minimum uh, atau yang lebih lebih halus lagi ada satu ketika dia terbaik tapi dia bukan maksimum bukan minimum ya yeah. itu dia panggil titik pelana atau titik lengkuk balas inflection dalam engineering sebab saya dulu belajar lah. belajar engineering ha, lah jadi memang kita orang buat curve tu ha, so kalau engineering cari, bila ha. sebut terbaik mesti optimum yes uh. the best means optimum dia dah lupakan konsep the best yang so, asalnya apa sebenarnya yang... the best yang asal tak tahu lagi apa dia ah, okay. <laughs> dimodelkan okay, faham. Uh, jadi itu datangnya matematik contoh yang saya rasa boleh mudah difahami macam mana matematik itu datang daripada keadaan kehidupan biasa nak cari okay. mencari benda yang terbaik kriteria yang terbaik jadi oleh kerana optim yang terbaik itu yang kita duk belajar buat latihan di sekolah beratus-ratus cari titik optimum cari titik mm. minimum semua itu dah diasuh Okey. supaya ikut budaya Eropah jadi sekarang dalam khutbah duk baca perbuatan yang terbaik tak kata optimum sebab dia nak cuba bawa budaya Islam rasoti oh, ya <laughs> dan orang Islam terima je betul betul tapi bila dia buat amal okay. dia pakai ambil optimum juga sebab tak ada matematik tentang wasata was was ustah belum ada belum ada dan tak nak tak nak adakan dalam dunia ni yang cuba mengadakan ialah kumpulan saya. <laughs> Apa dia matematik ustaz? Matematik pertengahan. Ha, mana untuk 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 menggantikan konsep optimum sebagai terbaik. Okay. Kita buat model baru. Maknanya menggunakan budaya baru. Baru dapat matematik yang baru, matematik yang berbeza. Dan kita percaya, kerana kita percaya kepada Islam, kita percaya bahawa matematik usta ni lebih baik daripada matematik optimum. Itu mungkin 100 tahun lagi baru orang percaya. Walaupun sekarang dah ada saya tulis-tulis ni kan. Ha, tapi ramai yang tak percaya. Mungkin untuk disambung oleh. Kena ada generasi, 2-3 generasi mm -hmm. buat PhD banyak-banyak. <laughs> ini banyak, -banyak. <laughs> Dalam Saat bidang ini Sekarang caw. semua buat optimis pengoptimuman Optimization ya. Yang buat uh, Ustaz ni Baru seorang Pelajar saya lah Itulah <coughs> Okay jadi untuk mungkin lah untuk mungkin kita merangkumkan sedikit lah perbincangan kita uh, yang sebenarnya sangat-sangat tak sangka lah sebenarnya <laughs> banyak benda yang kita boleh cakap oh, dia, dia, dia bila kita berbincara berbicara dengan dengan maksudnya yang betul-betul intelektual yang masuk betul-betul ke dalam fundamental ni kita akan kadang-kadang persoalkan masa, uh, maksudnya benda-benda yang kita anggap asas sekali lah. Okay, um, dan masalahnya kita anggap matematik itu sebagai benda yang asas paling asas sekali. Dan satu soalan mungkin untuk dirangkumkan adalah uh, matematik ini dianggap sebagai mungkinlah kalau kalau mungkin orang barat lah, kot, yang mungkin anggap matematik sebagai satu alatan yang paling ampuh untuk mencapai objektif terus lah ataupun kebenaran yang paling mutlak sekali sebab dia anggap bahawa matematik lah yang akan capai kebenaran paling mutlak sekali berbanding dengan sebab dia paling paling pure dia adalah logical tak emosional dan sebagainya lah jadi apa pendapat Prof tentang pendapat tersebut um, secara amnya dia, masyarakat menganggap demikian lah bahawa matematik itu ilmu yang yang tertinggi walaupun ramai yang membangkang okay matematik bukan yang orang Islam terutamanya tidak akan meletakkan matematik ilmu yang tertinggi. Mm hmm. Mananya ilmu yang tertinggi masih ilmu kualitatif. Okey. Tadilah terbaik. Mm hmm. Itu konsep terbaik itu tidak ada model yang mutlak. Okay. Model itu dibuat bergantung kepada sistem kepercayaan kita. Mm -hmm. Kalau kita kata Islam terbaik, maka model Islam itulah yang perlu kita ikut itu saja dan okay. kita kena meyakinkan orang tak Islam, orang bukan Islam. Okay. macam kita diyakini oleh orang-orang Eropah hmm. bahawa ilmu dia lah yang terbaik. Okay. macam tu je. Jadi, uh, uh, sebahagiannya betul bahawa matematik itu ilmu yang yang amat-amat tinggi tempat dia. Boleh kata macam itu. Tapi, tidak boleh mengatasi ilmu uh, apa nama Kualitatif Matematik pun datang Daripada kualitatif itu Kefahaman kita Tentang Konsep kualitatif okay. Kenapa Matematik itu Begitu Lebih meyakinkan Kita Masyarakat Kerana Dia berupaya Untuk Membuat Ramalan Benar. Itu saja Bila dari dulu Kita mula dengan Kualitatif Kemudian kita Nak mematematik Ke benda itu Dengan harapan kita lebih faham lagi apa dia konsep kualitatif tu dan boleh membuat ramalan. Okey, didapati matematik memang itu fungsi dia. Okay. Jadi sebab itu dia kedudukannya lebih baik daripada ilmu-ilmu kualitatif. Okay. Tapi jangan menganggap bahawa matematik ini mengatasi ilmu kualitatif tadi sebab itu hanya model kepada ilmu kualitatif. Okay. jadi boleh tak kita nak cakap model yang paling banyak boleh buat ramalan yang tepat? lagi dekat kepada kebenaran contohnya. Mulakan ha. ke kita cakap macam tu? Dekat kepada kenyataan lah. Kebenaran kenyataan tu hmm. lagi susah. Okey kenyataan. Okey ha. contoh. Kenyataan ni benda yang dia ada pada kita lah. Contoh macam Newton lah kot. Maksudnya ha. dia boleh ramal meteor macam-macam 200 boleh tahun ramai. boleh ramal ha. lah kan. Cuma ada banyak salah pun tapi tak apa sebab belum ada ilmu lain. Okay. Bila dah kita tukar premis dia hmm. dia menerbitkan matematik baru yang Einstein dan rakan-rakan dia buat ini. Dia boleh meramalkan lebih baik daripada yang Newton. Okey. Tapi masyarakat umum masih pegang pada Newton sebab yang ilmu baru ni susah nak faham. <laughs> <laughs> Sangat. <laughs> <laughs> Jadi hmm. uh, untuk keperluan dia, okay. kalau untuk uh, astronomer dah tak pakai dah. Okay. Newton dia tak pakai, dia pakai Einstein. Einstein. Karena okay. dia nak lebih lebih baik ramalannya daripada yang juta, tapi untuk orang awam jurutera misalnya, dia hanya duduk dalam satu kawasan yang kecil saja, paling-paling besar mungkin 2-3 hekar saja, perancangan dia, tak seperti ahli astronomi nah, jadi, bezanya itu sajalah uh, apa nama, matematik uh, dianggap uh, bagus itu dari segi itu, dia boleh membantu kita memahami konsep kualitatif kita itu lebih baik daripada sebelum di matematikan. Dan kebetulan pula dia boleh alat untuk meramalkan pula. Ha, jadi okay, apa pendapat prof? Contohnya bila kita terlampau mengkuantitatifkan contohlah contoh dekat sekolah lah. Ini ini sebab saya wife saya cikgu. <laughs> jadi memang dapat je lah komplain ni. Maksudnya semua benda kena bagi, kena bagi nombor. Maksudnya dia, jadi dia tak rasa macam manusia. Dia, dia rasa macam macam, macam macam kerja kilang, macam yeah. kerja robot. Padahal ilmu macam ilmu contoh ni ni dia bukanlah benda yang you boleh bagi nombor macam melang, macam melang maksudnya apa? 90%. Ah tu macam melang. Jadi apa pendapat uh, Prof bila kita mengkuantitatifkan semua hampir semua benda um, kepada kehidupan manusia ya. macam tu itu dia tadi masa uh, satu apa nak kata apa um, kesan negatifnya matematik ini ialah tadi ke, oleh sana kejayaannya itu menyebabkan manusia melupakan aspek kualitatif dia nak terus pergi kepada kuantitatif dan tak nak pun balik kepada yang kualitatif tadi. Yang betulnya kita kena sentiasa percaya bahawa matematik ni ialah model benda tadi kita kata tadi dan kita setiap kali kita mengkuantitikan benda itu kita kena balik kepada aspek kualitatif. Kan, misalnya yang kita menilai pelajar untuk dapat A apa semua. Jangan percaya pada tu. 100% bukan mutlak itu. Kena nilai pula aspek kualitatif penilaian kita itu. Semua benda macam tu. Saya rasa jurutera pun memang buat macam tu. Dia tak hanya bergantung pada hasil komputer yang dia buat tu. Dia juga melihat lagi sekali. Betul ke? Ha jadi dia guna macam-macam lagi benda yang biasa tak ada dalam sains pun. Itu dia panggil apa? Ha hikmah ni tak ada dalam sains. intuisi tidak ada dalam sains. Jadi semua ni kena kena layan aspek-aspek <coughs> kualitatif. ni. Um, terlampau percaya kepada uh, aspek kuantitatif atau uh, yang dianggap sama dengan matematik ini memang satu yang yang tidak sepatutnya lah. Faham. Lagi, lagi sekali pendidikan tu kena sedar perkara ni. Orang yang melaksanakan pendidikan dekat sekolah ke uh, dekat universiti lagi lah. Tapi tadilah di sekolah ditekan oleh apa nama silabus dan juga peperiksaan itu jadi cikgu tak sempat nak nak membuat refleksi kan ya. hmm. <laughs> <memang> macam itulah <laughs> Simple, kan? jadi eh, uh, tak berkesudahan lah masalah itu tapi hmm. kena ada usaha ke arah itu maknanya men menteri mesti kena berusaha ke arah uh, menseimbangkan aspek kemanusiaan bila sebut kemanusiaan ini kualitatif lah uh, dengan aspek saintifik yang sekarang saintifik mananya matematik lah untuk rengkaskan sains tidak akan dianggap uh, bagus sebelum dia di matematik dapat di matematik betul sekarang jadi matematik macam sekarang tu hmm. Hmm. ok ok jadi mungkin kita boleh uh, kesimpulan akhir dalam satu perbincangan yang sangat-sangat uh, membuahkan mungkinlah uh, manfaat kepada terutama sekali kepada saya lah. Sebenarnya rasa terbuka-terbuka minda um, terutama sekali bila dapat dirungkai mungkin uh, perkara yang boleh membuatkan kita membuka minda lah, membuka minda pada perkara yang mungkin paling asas sekali rupa penyempun boleh dipersoalkan jugalah. Dan soalan terakhir kepada Prof adalah apa maksudnya harapan Prof lah pada masa depan matematik lah khususnya negara kita dan juga generasi baru. Ya, bidang saya khususnya bidang matematik ni saya amat mengharapkan dan ini saya banyak kali ulang. Pertamanya apa nama generasi baru eh uh, yang mencebur diri dalam matematik bukan hanya mengajar tapi yang memang membuat penyidikan dalam bidang ini supaya dia uh, sentiasa kembali kepada kebudayaan dia seperti hmm. yang saya bagi contoh tadi tentang uh, apa nama matematik pengoptimuman matematik uh, yang saya tak furai kan matematik kebarangkalian hmm. matematik yang besar-besar ni sebenarnya dia muncul Uh, dalam dunia kualitatif yang kebudayaannya berbeza daripada kita. Yang keduanya cikgu-cikgu atau pensyarah-pensyarah yang mengajar subjek ni uh, supaya um, mengajar benda um, sentiasa kembali kepada kemanusiaan tadi. Satu, yang keduanya me menggali khazanah ilmu ilmu tu dalam kebudayaan kita. Yang sekarang ni saya boleh menyeru lebih mudah kalau berbanding dengan sebelum tahun 2000 katakan. Sebab bahannya sudah ada. Okay. Dulu seru aja tapi dia sendiri kena cari. kan? <laughs> <laughs> sekarang hanya kena baca aja. Dah banyak penerbitan hasil rakan-rakan uh, kita yang mengkaji batu bersurat dan uh, apa nama bah, tulisan manuskrip Bahasa Melayu dalam jauh ini dan telah mencongkel ilmu sains dan matematik ini dan boleh dibaca dan cegu dan pensyarah sekalipun patut mengetahui benda ini dan mengadunkan semula dalam kuliah dia dan dalam uh, pengajaran dari peringkat sekolah uh, supaya uh, ilmu ni berubah sebab uh, ilmu dalam <klihat> dalam bahasa Melayu ni dia muncul dalam kebudayaan Melayu jadi dia ada unsur-unsur yang berbeza daripada yang uh, yang kita terima selama ini daripada Eropah menerusi bahasa Inggeris. ya, <coughs> uh, jadi dua ilmu yang yang tumbuh dalam kebudayaan berbeza ini ada banyak yang serupa tapi ada hmm. ada yang tak serupa. Jadi melibatkan kita boleh adun supaya pelajar kita sedar bahawa sebenarnya ilmu ini syarat budaya. <coughs> itu amat penting pada saya ilmu bukan bersifat mutlak universal dia amat bergantung kepada tempat tumbuhnya ilmu itu <tuh> jadi setengahnya bertentangan dengan kebudayaan kita tak apa asalkan kita kata uh, jangan ikut kebudayaan itu <tuh> itu isu lainlah tapi yang pentingnya pelajar sedar bahawa itu tumbuh dalam kebudayaan yang berbeza bagi dan bertentangan kita dan dengan sekarang itu kita menghargai orang yang cuba memperbaiki ilmu itu daripada perspektif kebudayaan lain. Okay, jadi terima kasih banyak yang sangat-sangat tak terhinggalah kepada kepada Prof Cahaya kerana sudi untuk maksudnya ditemu bual dan sudi untuk terlibat samalah dalam satu projek yang kami cuba nak laksanakan itu ya uh, ini iaitu projek uh, ajar eks astaka fikir ajar eks fikir di mana kami nak kumpulkan sarjana-sarjana dan juga tokoh-tokoh uh, pemikiran tanah air kita untuk berbincang tentang topik yang rasanya kalau korang yang tengok video ni ini first time korang dengar video macam ni perbincangan macam ni tak pernah dengar ni. Ini first time. First time juga dengar. Dua kali lima. Dua persoalkan satu tambah satu. satu tak sama dengan ha? Itu first time <laughs> dengar lah. Rasanya memang. <laughs> Tapi dia itulah kadang-kadang masalahnya kadang budak-budak kan budak-budak dengar dia, dia, dengar lepas tu dia cakap kat mak dia mak tahu tak satu tambah satu tak semestinya dua. Ah, oh ya ah, ah, bayar bayar. dia, dia, <laughs> dia pun lah ni. Dan <laughs> kami ada banyak lagi maksudnya selepas ni dalam perancangan nak jemput lagi Toko-toko saja. Nah, sebelum tu lah nak tanya ke Prof kalau kita nak jemput untuk seterusnya Prof berminat tak? Aman, amat minat. Masya-Allah. Boleh, okay. boleh, buat siri pun. Ha, jadi mungkin boleh buat siri amat. lagi dan apa yang kami nak minta anda tolong adalah sebab Astaga Fikir ni dia juga dia adalah satu dia dibina dengan menggunakan public donation juga maksudnya dana daripada awam dan apa yang kami nak buat adalah contoh buku-buku ni kita orang nak tambah lagi semua buku-buku yang yang high quality yang boleh dibaca oleh semua yang boleh semua ramai datang jadi dia macam perpustakaan anda. Jadi kalau anda berminat untuk membantu Asakafikir uh, untuk mengembangkan lagi tamadun untuk membantu komuniti dalam satu arena ilmu dan untuk kami buat lagi banyak lagi uh, video macam ni, uh, boleh uh, salurkan sumbangan anda. Mungkin kita letakkan Uh, detailnya di bahagian bawah di bahagian bawah lah sangat sangat membantu kami jadi terima kasih banyak kepada anda yang sudi mendengar sampai habis saya memang sangat <laughs> kagum lah kalau berjaya habiskan ya, okay, kita jumpa lagi insyaallah dalam siri yang akan datang assalamualaikum